Kena, Wih, kena, kena. dia sorang. Bodoh betul lah, dia boleh tembak aku dari depan. Dulu, dulu. Down, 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 down. Dia atas. Nago, nago, nago. Oh! Oh, seorang lagi. Pakai low, pakai low. Ya, ada, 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 ada. Dulu, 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 kau. Nah. Ah, boleh tembak. Boleh. Oh, oh, oh. Dia push. Rotate tu push. Down, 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 down. Lain tu, lain. Dudu, lain tu, lain. Lagi, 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 lain tu. Terbang, terbang. Ah! Selamat, selamat, selamat. Ah, jom, baju, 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 sini, baju, sini. Hey, hey, hey. Hey, hey. Alah, bodoh. Eh, tak! Oh ni yang duk. Eh, decoy. Down? Weh, tu tadi. Eh, break, break. Serang je, serang je, serang je, serang je. Ah. Fucking low, he fucking low. Hai, tak kena. Oh, kena. Tapi kena jampek lah aku. Face one shot, face one shot, face one shot. Down, fuse. Oh, belakang dude. Oh. Oh, triple tag. Oh. Hello, go. Oi, apa cara rifle? Last guy, last guy. Dia masuk, dia masuk, dia masuk, dia masuk. Nak, aku nak, nak, sana. Down, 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 down. Finish her up. Yeah. Up. Down. Mana lagi? Kau mana? Oi. Dia tu buah. Aku buka, aku buka. Down, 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 down. Bangun dah. Bangun pula. Belahau dah. Ah, tak kena. Oh, ya. Yeah. Mana tu? Oi, tak sama sebelah lu. Oh. Oh. Down, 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 down. Bakar lu.